term sebutan algebraic term sebutan algebra, like term sebutan serupa, unlike term sebutan tidak serupa, algebraic expression ungkapan algebra. Nanti teacher explain apa itu like term dengan unlike term. Okey, untuk tajuk ni awak akan belajar dua perkara, iaitu apakah variable and algebraic expression. Kedua, algebraic expression involving basic arithmetic operation. Okey, basic arithmetic operation maksudnya tambah, tolak, darab, bahagi. So algebra pun ada tambah, darab, tambah, tolak, darab dan bahagi. Okey, kenapa teacher ajar tajuk ni? Sebab in the field of algebra, you will learn the method to represent an unknown value with a letter. Maksudnya kita tak tahu sesuatu nilai tu, so kita namakan dia algebra. Okey, contoh, apa? Awak ada duit shilling dalam tabung. Awak boleh teka tak ada berapa dalam tu? Boleh teka tak? Tak. Tak boleh. Jadi teacher panggil X, XRM. Okey. Tapi algebra tak ada unit lah eh. Okey, so kita tulis X saja. Okey. Yang pertama, how do you use letters to represent variable? A variable has a fixed value if the represented quantity is always constant. Misalnya je eh, constant at any time. Okey. A variable has a varied value if the represented quantity changes over time. So variable ni maksudnya nilai yang berubah-ubah. Okey, maksudnya kelas A, kita tak tahu berapa orang. So kita cakap X. Okey, kelas B, kita tak tahu berapa orang. So kita katakan bilangan pelajar dia Y. Okey, tapi kalau kelas BH dengan kelas AB jumlah dia sama, kita so kalau AB pun X, BH pun X. Dia nilai yang sama. Tapi kita tak tahu. So teacher panggil X, dua-dua X. Tapi kalau teacher tak tahu tapi nilai berbeza, so satu teacher letak X, satu teacher letak Y. Okay. Itu maksud algebra. Kita benda yang kita tak tahu. Okay. Contoh eh. Okay. The annual interest rate for a fixed deposit offered by a bank. Bila awak simpan duit dalam bank, dia akan bagi interest rate. Okay, interest rate ni tak tahu berapa. So teacher teacher boleh letak apa-apa huruf. Okay, katakan teacher letak huruf K. Tapi awak kena letak huruf kecil eh. Okay, sekarang teacher nak tahu adakah K ni nilai dia tetap ke tak tetap? Untuk setahun. Okey, agak-agaknya interest rate tu nilai dia tetap ke tak tetap? Tak. Okey. So tak. So untuk setahun ni untuk setahun dia tetaplah. K has a fixed value. Because the interest for the fixed does not change throughout the year. So untuk setahun tu dia sama. Okey. So so teacher namakan dia K. Okey. Kalau yang okey, untuk yang apa nilai yang berubah, varied value, contohnya ialah apa? Kalau hujan, sorry, kalau suhu, katakan suhu hari Isnin dengan suhu hari Selasa. Okey, suhu tu berbeza. Okey. So suhu tu berbeza, so teacher panggil dia varied value. So nilai yang berbeza. Okey. Okey, tak apa. Yang ni tak, yang ini konsep untuk variable je saja. Okey, yang penting ialah yang ni. Okey, yang ni kena tengok betul-betul. Okey, katakan awak ada satu bag. Bag ni ada blok. Awak tahu tak blok dia ada berapa? Tak. Tak tahu. So, teacher letak X. Okey. Lepas tu awak ada tiga blok. Macam mainan adik awak ni. Awak letak dalam ni. So, teacher tulis dia X plus 3. Awak tak boleh tulis 3X. 3X maksudnya 3 kali ganda. Okey, jadi awak kena buat X plus 3. X tu algebra, 3 tu nombor. Dia boleh digabung. Yes. X tambah 3, lepas kalau 3 tambah X pun sama je? Sama. Okey, 3 tambah X, X tambah 3 sama. Okey, so X tu algebra, 3 tu nombor. So awak boleh gabungkan. Tapi
kita tak tahulah jumlah dia sebab kita tak tahu X tu berapa. Okey, tapi 3 tu kita tahu. Okey, kemudian katakan ni awak punya bag ni ada blok, teacher ambil 4. So dia jadi berkurang ke bertambah? Berkurang. Yes, good. Berkurang. So awak tulis X minus 4. Jadi awak punya kotak tu akan jadi X tolak 4 sebab awak dah ambil 4. Ha. Kita still tak tahu X tu berapa sebab X tu ialah variable. Okay, X tolak 4. Okay, katakan awak ada satu bag. Awak nak bagi dekat Aiman dengan Harith katakan. Okay, so Aiman dengan Harith ni mesti dapat benda yang sama. So apa teacher buat? X over 2. Kalau teacher nak bagi 3 orang, X over 3. Pandai, X over 3. So maksudnya teacher divide. Okay, setakat ni ada soalan? Tak ada lagi. Tak ada. Good. So daripada sini awak perhatikan, awak kena faham konsep tambah, kena faham konsep tolak, kena faham konsep bahagi. Okay. Okay, next. Awak ada dua bag yang sama. Kemudian bag tu dia letak nilai yang sama. Ni teacher cakap tadi. Dia akan jadi dua kali ganda. Dua kali ganda ialah 2x. Kalau 3 bag, 3x lah. Okay, ramai awak akan confuse 2x ni dengan x tambah 2. Lain, tak sama. X tambah 2, 2 tu nombor. Tapi 2x, 2 kali ganda. Okay, dalam matematik, teacher tak tulis 2 darab x. Teacher tulis 2x. Maksudnya, kalau awak jumpa 2x, maksudnya dia darab lah. Okay? Kalau awak jumpa x, maksudnya 1 darab x. Tapi dalam matematik, kita tak tulis 1x. Kita tulis x sahaja. Okay? So, ni 2 kali ganda eh. Okay, now. Awak ada bag yang sama. Awak ada bag lain. Tadi teacher kata, kalau nilai dia lain, so teacher guna huruf yang lain. So, teacher guna huruf y. Okay. X ada berapa? 2. 2 kali ganda. 2 bag. Yeah, 2 bag, so 2x. Y ada 1. 2x tambah y. Lepas tu tambah lagi 2. So ni jadinya. Kebanyakan awak akan confuse. Awak ingat 2x tambah y, 2xy. Salah. 2x tambah y, 2x tambah y sahaja. Okay, sebab dia tak boleh tambah. Sebab dia nilai yang berbeza. Melainkan yang ni. Yang ni, x tambah x agaknya apa teacher dapat? 2x. Pandai. X tambah x teacher dapat 2x. Maksudnya, x tambah x ni 2x ataupun 2 kali ganda x. So maksud dia sama. Okay, maksudnya bila dia sama kotak, sama nilai baru teacher boleh tambah. Kalau satu kotak yang lain, teacher tak boleh tambah. 2x plus y. Okay, yang ni pula kita guna algebra yang lain. Kita guna gram. Kita kata satu blok tu p gram. So berapakah gram dia? Jadi kalau dua kotak tadi 2x kan? So darab dengan p. So 2xp gram. Okay, yang ni teacher bukan nak jumlah blok, teacher nak jumlah gram. Okay, boleh tak setakat ni? Teacher, so P tu macam boleh unit juga. Gram ke apa? Yes, yang ini awak baca soalan eh. Total mass of the block in both bags. Jumlah the same ke dua-dua bag? Yang ni dia nak the same, dia nak mass. So dia gantikan gram tu dengan P ke macam mana? Ni awak baca ni. Two bags each contain X block. Kemudian satu blok P gram. So 2SP lah. Kalau satu blok dia tulis Y, 2SY lah. Bergantung kepada maklumat. Okay, dia cuma maksudnya dia nak menunjukkan multiply. Okay. Okay, next. Okay. Kemudian yang ni teacher panggil algebraic expression. Bahasa Melayu dia ungkapan algebra.
Ungkapan algebra ialah okey, maksudnya sama ada awak tambah. Okey, X pun teacher panggil ungkapan algebra. Okey, sama ada awak tambah atau awak tolak atau awak bahagi atau awak darab dua ataupun awak tambah unknown yang berbeza. Okey, X dengan Y ni teacher panggil unknown. Okey, ni semua teacher panggil algebraic expression. Maksudnya yang melibatkan tambah, tolak, darab, bahagi. Okey. Kemudian apabila teacher bagi satu perkataan, subtract 7 from a number X. Daripada perkataan ni, awak boleh buat algebraic expression. Apa agaknya? Apa agaknya? X tolak. Yes, X minus 7. Bahasa Melayu dia ialah tolak 7 daripada X. So X tolak 7 lah. Okay. Maksudnya teacher bagi situasi, awak buat algebraic expression. Ni teacher panggil algebraic expression. Algebraic expression melibatkan tambah atau tolak atau darab atau bahagi. Okay. Okay tak tadi? Yang ni okay tak? Boleh. Okay. Yang sekarang ni, how do you determine the values of algebraic expression? Okay. Sekarang, teacher bagi algebraic expression. Algebraic expression teacher ialah 8x minus 5y plus 7. Teacher tanya find the value. Teacher tanya apakah nilai dia. Okay. Now, tadi kita belajar algebra, kita tahu nombor. Tapi sekarang soalan teacher, apakah nilai algebraic expression ini jika teacher bagi X itu 3, Y itu 2. Okey, maksudnya bergantung kepada maklumat inilah. Kalau maklumat teacher X 4, Y 5, lainlah jawapan dia. Kalau maklumat teacher X 1, Y 1, lainlah. Dia bergantung dekat yang depan ni, given that. Okay. So setiap soalan apa ni algebraic expression ni kena ada, dia confirm kena ada given that X. Yes. Yes. Sebab find the value ni ialah nak cari nilai, tapi dia mesti bagi tahu X berapa, Y berapa. So bergantung kepada soalan awak lah. Okay. Sebab tadi kita kata apa X tu kita tak tahu berapa. Okay. Lepas tu macam mana nak kira? Okay, tadi teacher dah sebut. Okay, tadi teacher sebut. Tadi teacher sebut apa maksud 2X? 2 darab? 2X. Yes, 2 darab X. 2X maksudnya 2 darab X. 2Y maksudnya 2 darab Y. Okay. Tapi dalam math kita tak tulis darab ni. Tapi kita tahu maksud dia. Maksud dia ialah multiply. Okay. Sekejap. Okay, jadi 8 darab X, 8 darab 3, 5 darab Y, 5 darab 2. So tekan kalkulator, 8 darab 3, 24, 5 darab 2, 10, 24 tolak 10, lepas tu tambah 7. Okay, setakat ni ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okay. Tak ada. So maksudnya awak kena faham maksud 8X. Maksudnya 8 darab X, 8 darab 3. Okay, perhatikan teacher buat bracket eh. So awak tak payah buat 8 darab 5. Awak buat 8 bracket 3. 8 bracket 3 ni maksudnya 8 darab 3. Okay, dalam matematik teacher buat 8 bracket 3, teacher faham maksud dia darab. So awak tak payah buat 8 darab 3. Okay, awak snap eh dalam kerja teacher ni. Okay, so 8 bracket 3 minus 5 minus 2 bracket 2 plus 7. Okay, lepas tu coefficient. Okay, coefficient bahasa Melayu dia perkali. Okay, example 2x plus 3y. 2x is the product of number 2 and variable x. Okey, apa maksud produk? Hasil darab. Pandai. So hasil darab maksudnya 2 darab X. 3XY maksudnya
3 darab X darab Y. Okay. So yang ni teacher panggil terms. Term bahasa Melayu dia sebutan. 2X ni satu term. 3XY ni satu term. Kalau dua term ni teacher gabung, dia jadi algebraic expression. Okay, teacher ulang. 2X teacher panggil algebraic term. 3XY pun teacher panggil algebraic term. So bila bila teacher gabung, teacher gabung maksudnya sama ada teacher tambah atau tolak. Teacher tambah atau tolak. Jadi teacher panggil dia algebraic expression. Boleh tak yang ni? Boleh. Okay, so maksudnya awak kena faham algebraic expression kalau ada tambah atau tolak atau darab atau bagi. Tapi kalau dia sahaja, teacher panggil term. 2X ni teacher panggil term. 3XY ni teacher panggil algebraic term. Okay. Okay, soalan teacher. Identify the algebraic term for each of the following algebraic expression. So jawapan dia, algebraic terms are X and 5X. Algebraic terms are PQ, 2Q and 13. So nombor ni pun teacher panggil term. Walaupun, so, teacher, yes. Nanti ada keluar soalan identify the algebraic term juga eh? So soalan dia macam ni lah. Oh, okay. So maksudnya dia tanya algebraic term apa? So jawapan awak PQ, 2Q, 13. So nombor ni pun awak panggil algebraic term. Okay, walaupun dia nombor tapi oleh sebab dia dah bergabung dengan algebraic term. So buat dia dengan unknown. Okay. Okay, yang ni susah sikit. Okay, sebenarnya dia tak susah. Awak kena tahu apa nombor yang teacher kena darab. Okay. Coefficient. Okay. K squared MN is negative 3. Okay. So, maksud dia ni, negative 3 multiply K multiply K multiply M multiply N. Okay. Bab 3 kita dah belajar. K kuasa 2 maksudnya K darab. K darab K. Kira, okay. Yes, good. Jadi teacher darab. So selain daripada benda ni ialah negative 3. Jadi negative 3 ni jawapan dia. So koefisiennya negative 3. Okay, kalau koefisien negative MN. So jawapan dia selain daripada negative MN. So jawapan dia 3K squared. Ini ada nak tanya tak? Ada nak tanya soalan ni? Cikgu, yang K tu dia unknown juga eh? K tu apa? K tu unknown. Yang kita tak tahu jumlah dia juga ke? Ya. K kita tak tahu, M kita tak tahu, N kita tak tahu. Tapi sekarang soalan teacher, apakah koefisien? Koefisien ialah selain daripada benda ni. Oh, okay. Okay. Selain daripada K squared MN ni, teacher panggil koefisien. Ini selain daripada negative MN. So teacher kalau dia tanya, kalau dia tanya state the koefisien of negative 3, so dia punya jawapan dia yang K squared MN lah. Yes, good. So kalau dia tanya what is the koefisien of negative 3 K squared. So kalau dekat whiteboard ni, teacher dah bulatkan ni. Maksudnya awak bulatkan ni. So yang tinggal tu jawapan dia. Macam ni kan. K squared MN ni awak bulatkan dia. So yang selain daripada dia tu jawapan dia. Okay. So negative MN ni awak bulatkan negative MN. So jawapan dia selain daripada yang awak bulatkan. Okay. Tu masuk koefisien. Boleh tak? Ada soalan tak? Teacher, boleh jadi ke dia tanya coefficient of negative k square? Boleh. Oh, so dia punya coefficient dia akan jadi 3mn lah. Yes, pandai. Okay, so kalau dia kata negative, kalau dia tanya coefficient of negative 3m. So awak bulatkan negative 3, awak bulatkan m. Okay.
Kalau tanya coefficient of 3M. So jawapan dia negatif 3K kuasa 2N. Okay, awak bulatkan yang dia tanya tu. So yang tak bulat tu, tu jawapan dia. Boleh tak? Boleh. Okay, nanti kita lepas ni kita buat latihan. Okay. Now, okay. Yang ini sepatutnya senang. Sebab like terms, unlike terms. Like term bahasa Melayu dia sebutan serupa. Unlike term sebutan bahasa Melayu dia sebutan tak serupa. Okay. Yang tak serupa ialah unknown. Maksudnya, kalau ini M, ini M, teacher panggil like terms. Kalau ini A, ini A, teacher panggil like term. Tapi kalau satu V, satu W, teacher panggil unlike terms. Sebab so, kalau dia nak, dia kalau nak like terms, dia kena huruf sama. Yes. Satu lagi, adakah 2M kuasa 2 dengan 3 per 7M like term? Adakah? Okay. So M dengan M kuasa 2, teacher panggil dia unlike terms. Walaupun dia unknown dia sama, tapi dia masuk dia lain. Sebab M, M saja. M kuasa 2, M darab M. Jadi dia buka unlike term. Okay. So awak ingat, like term, unknown mesti sama. M, M. Dan kuasa mesti sama. Kuasa maksudnya dua-dua mesti M kuasa 1, M kuasa 1. Ataupun dua-dua mesti M kuasa 2, M kuasa 2. Kalau 1 M kuasa 1, 1 M kuasa 3, teacher panggil dia unlike terms. Boleh tak? Boleh. Okay. Boleh. Boleh. Okay. Sebabnya kenapa kita belajar like term? Sebab like term ni awak boleh tambah. Okay, contoh tadi kan X dengan X. X tambah X. Dia dapat 2X. Tapi kalau X dengan X, X dengan Y tak boleh tambah. Sebab dia tak sama. Sama juga X dengan X kuasa 2. Tak boleh tambah. So X plus X kuasa 2, awak tak ada jawapan. Tapi kalau agaknya, kalau soalan teacher S kuasa 2 tambah S kuasa 2, apa jawapan dia? Boleh jadi. Apa jawapan dia agaknya? 4X. Salah. Kalau S kuasa 2 tambah S kuasa 2, S kuasa 2 tu ada berapa? Ada 2 kan? So jawapan dia 2X kuasa 2. Sebab dia, sebab kuasa dia sama. Okey, kuasa sama baru boleh tambah. Okey. Kalau kuasa tak sama tak boleh tambah. Okey. So maksudnya 2M dengan 3/7M ni teacher boleh tambah. Boleh tambah dan boleh tolak eh. Okey. Sekejap teacher masuk sikit lagi. Okey, yang ni dia tanya sama ada like term ke unlike term. So yang A ni apa jawapannya? Like terms. Unlike terms. Salah. Yeah, sebab yang ini P dengan Q. Yang ini P dengan R. Okay. Kemudian yang kedua? Like terms. Oh, teacher. Like terms. Yes. Kalau huruf dia terbalik-terbalik pun still, tapi kalau ada ada nombor tu still like terms. Okay. A, B, C, B, C, A dia sama sebab A, B, C maksudnya A darab B darab C. B, C, A maksudnya B darab C darab A. So dia sama. Cuma dalam matematik, biasanya teacher ikut objek lah. So kalau A darab B, teacher akan buat A, B. Tapi kalau buat B, A pun tak salah lah. Cuma dari segi penulisan. Dari segi penulisan, kita ikut objek. Iaitu 2 AB. Okay, teacher tak tulis 2 BA. Okay, tapi konsep dia sama. Cuma kita kena dalam matematik tu tulisan kena betul. Macam tadi teacher kata, kita tak tulis 1X. Kita tulis X saja. Sebab kita faham. 1X tu maksudnya 1 darab X. So tak payah tulis 1. Dalam math tak perlu tulis 1. Okay. Okay, yang ini susah sikit. Sebab yang ini melibatkan tambah dengan subtract. Okay.
Okay, teacher bagi contoh. Okay. Simplify each of the following. Okay. Pertamanya, ini soalan dalam textbook rasanya. Awak ada bracket. So, dalam matematik, teacher tak nak bracket. So, awak kena buang bracket ni. Okay, apa maksud buang? Maksudnya darab. Maksudnya darab. Sebab masa bab satu, teacher ada ajar negatif, darab, negatif dapat apa? Okay. Bab satu teacher ajar, negatif dua, darab, negatif empat dapat apa? Negatif, darab, negatif. Jadi positif. Yes, positif. Pandai. Kalau negatif dua, darab empat? Dia akan jadi negatif. Yes, negatif lapan. Okay, now awak tengok eh. Kalau awak ada tambah, dia tak ada masalah eh. Maksudnya 3X tambah 5Y tambah 8X tolak Y tolak Y. Dia tak ada masalah sebab positif darab negatif, negatif juga. Positif darab negatif, negatif juga. Okay, dia tak ada masalah. Dia tak ada masalah kalau tambah. Sebab nilai dia masih sama. Positif negatif dia. Dia jadi masalah kalau ada negatif. Bukan masalah lah. Maksudnya ramai yang silap. Nanti awak akan buat tolak, awak akan buat tambah T. Salah. Sebab kalau tolak dengan tambah, dia akan jadi tolak P. Nanti, yes, nanti teacher tunjuk. Okay, teacher tunjuk yang pertama dulu. Okay, cari like term. Sebab hanya like term saja boleh tambah dengan tolak. Okay, ni awak boleh snap eh. Okay, 3X tambah 8X sebab dia like term. 5Y tolak dengan Y sebab dia like term. 9 tak. Tak payah ikut bracket lah kan. So, maksudnya macam dalam bracket ni pun boleh bersambung dengan apa ni, bracket sebelum. Yes. Apabila soalan awak bracket, awak kena buang bracket tu. Cara buang bracket tu ialah darab. Iaitu tambah darab tambah 8. Positif lah. Positif darab negatif. Negatif. Positif darab negatif. Negatif. Itu cara kita buang bracket. Cara kita buang bracket ialah kita darab multiply. So multiply kita ingat balik form chapter 1. Okay. Teacher, kalau yang tengah-tengah dia tu negatif. Tengah negatif macam mana? Macam kan positif kat tengah bracket ni kan. Nak buang bracket tu kalau itu negatif. Kalau itu tolak. Tolak eh. Sekejap. Yang itu nanti teacher tunjuk yang B. Yang contoh B. Okay, sekarang kita fokus contoh A dulu. Okay. Teacher fokus contoh A. 3 tambah 3X boleh tambah 8X tak? Boleh. Boleh sebab dia like term. 5Y boleh tolak Y sebab dia like term. Okay. Sebab itu dapat 4. Sebab 5 tolak 1. Sebab itu teacher kata tadi Y ni tak ada nombor. Tak ada nombor maksudnya 1. Tapi dalam math teacher tak tulis 1Y. Sebab itu jawapan dia 11X tambah 4Y tolak 9. Okey, setakat contoh A ni ada soalan tak? Tak ada. Okey, awak boleh snap. Lepas tu awak kena faham apa maksud like term. Okey. Okey. Ini contoh kedua. Tapi teacher tak tahu adakah tadi Aira tanya pasal ni. Okey. Tapi okey, awak perhatikan eh. Tambah 6. Tambah 7P. Jadi kalau tambah dia tak ada masalah. Dia akan jadi nombor yang sama. Dia tolak tu dia akan berubah. Kenapa berubah? Sebab negatif darab positif. Negatif. Yes. Negatif. Kenapa teacher tulis minus P? Sebab negatif multiply positif. Tambah. Yes. Kenapa teacher letak sini tambah 2? Sebab negatif dengan negatif. Yes. Sebab negatif darab dengan negatif. Kebanyakan awak akan salah yang sini. Awak akan buat tolak 10mm tambah P tolak 2. Salah lah. Kalau awak salah je ni, sampai bawah awak salah. Okay. Kemudian awak kumpul like terms. 12mm dengan 10mm sama, so boleh tolak. Okay, negatif 4P tambah 7P tolak P. Okay, yang ini kalau awak
tak boleh nak congak awak tekan kalkulator. Teacher boleh congak. Negatif 4 tambah 7, 3. 3 tolak 1, 2. Okey, kalau awak tak boleh congak, awak tekan kalkulator terus. Negatif 4 tambah 7 tolak 1. Tak ada nombor, maksudnya 1. Kemudian 6 dengan 2 ni tambah. So 8. So ni jawapan awak. Okey, setakat ni ada soalan? Tak ada, cikgu. Tak ada. Okey. So yang ini kalau ada tambah. Okey. Yang ni teacher teacher tunjuk laju dulu. Okey, sebab ini maksudnya darab. Okey, A tambah B darab A tambah B darab A tambah B darab A tambah B, maksudnya tak tahu berapa kali. Kalau dia A darab A tambah B darab A tambah B, A tambah B kuasa 2 lah. Kalau A tambah B darab A tambah B A tambah B, A tambah B kuasa 3. Ni macam yang bab 2 kita belajar tu. Boleh tak? Boleh. Okey, yang ini maksudnya maksudnya awak darab benda yang sama. Okey. Macam ni kan? M tu M darab M darab M darab M, M kuasa 4. S tambah 7 darab S tambah 7. Ni darab kan, ni X. S tambah 7 kuasa 2. Okey. Okey. Yang ini dia susah sikit. Maksudnya awak kena faham konsep. Konsep dia ialah 3 ni darab dengan 4. A ni darab dengan A kuasa 3. A darab A kuasa 3. A darab A kuasa 3 apa jawapan dia? 2 A kuasa 3. A kuasa 4. Kalau B kuasa 2 darab B? B kuasa 3. So your answer is 12. A power 4, B power 3. Maksudnya nombor darab dengan nombor, A darab dengan A, B darab dengan B. Okey. Kemudian dalam matematik, awak jangan bagi jawapan dekat teacher 12 A kuasa 4 darab B power 3. Jawapan akhir, teacher tak nak ada darab. So kalau jalan kerja tak apa. Okey, maksudnya jawapan akhir, kalau awak bagi teacher contoh, awak bagi teacher jawapan 2A darab B. Masalah lah. Jawapan akhir mesti 2AB. Okay. Dia mesti kita gabungkan algebra tu. Okay, tu jawapan akhir. Working tak apa. Sama juga dengan divide. 20 divide 5. M power 4 divide M power 2. Ni. Yeah. Perhatikan. 20 bagi 5 dapat apa? 4. Okey, 4. M power 4 bahagi M power 2. Maksudnya teacher potong tau. Dekat atas potong tu ada. Yang bawah ni teacher potong. Potong tinggal 1. Yang atas ni tinggal 2. Yang atas ni teacher potong tinggal 1. Yang bawah ni tinggal N saja. So 1 tak ditulis lah. So ni jawapan awak. 4M squared over N. Okay, so, jap.